13,350 kilogram ayam beku bernilai hampir RM100,000 termasuk cukai dirampas Jabatan Kastam Diraja Malaysia Kelantan di Kampung Pulau Tebu, Jalan Kuala Kerai, Kota Baru semalam. Rampasan terhadap produk yang dipercayai diseludup dari negara jiran Thailand akan dibuat jam 8 pagi semalam selepas melakukan intipan selama 2 minggu. Semua ayam sejuk beku yang diragui status halal itu ditemui dalam dua lori di tepi jalan. Penyeludup dipercayai membawa ayam beku berkenaan dari negara jiran menggunakan perahu. Kes sedang disiasat mengikut Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Jumlah rampasan ayam sejuk beku yang diseludup adalah sebanyak 13,350 kilogram dengan anggaran nilai sebanyak RM71,422 dan anggaran cukai sebanyak RM28,256 serta anggaran nilai lori 2 buah adalah sebanyak RM80,000. Siasatan masih terus dijalankan bagi mengenal pasti pemilik barang dagangan yang telah dirampas. Ayam sejuk beku diklasifikasikan sebagai barang larangan import yang tertakluk di bawah bahagian 1 Perintah Kastam Kurungan Larangan Mengenai Import 2023.